umpan dulu kan. Umpan dulu. Okay. Assalamualaikum, selamat pagi. Selamat berjumpa lagi. Okay kan. So untuk vlog kali ni, sorry kan, aku tak intro kat darat. Aku nak cepat turun sebab aku dah lewat. Sebab aku nak cari umpan, nak trolling. Tapi sekarang umpan pun tak ada lagi. Okay kan. So hari ni aku turun laut lagi kan. Aku turun laut lagi. Hari ni aku turun geng-geng kayakers ada lebih kurang 4 orang Ada 4 orang. 4 orang. So masing-masing semua tengah cari umpan. Okay kan. Aku nak pergi cari sotong sekejap. So kalau ada strike nanti aku ambil balik lah. Okay. Ciao.
Sekarang ni aku tengah pergi ke tengah. Sekarang aku trolling selau. Baru dapat selau 3 ekor. Aduh, susah hari ni. Okey kan. Aku sambil trolling ni, tengoklah macam mana. Kalau ada start nanti aku update balik. Okey, ciao. Ketuk dulu kan, ketuk dulu. Setelah first strike of the day. Strike off kamera. Strike kisi kan. Kerisai. Kerisi kan. Kerisi banjik kan. Waduh. 1 hour later. Cari spot lagi kan. Ni drifting ni kan. Kau hidup kena apa kan. Yang strike off camera. Right. Kau strike apa kan. Isi lagi kan. Kerisi. Strike off kamera. Strike off kamera. G kan. Tahu start apa ni. PC lagi kan. Kerisi lagi. Kerisi on G lagi kan. Kerisi ya. Okey kan.
Alun padu kan. Dari tadi kayuh tak berhenti. Angin padu, alun pun padu. Apa? Masak. Tak berhenti kan kayuh. Kuasa dah lebih setengah jam kot kayuh ni. Aduh. Okay kan. Nanti sampai darat aku update kan. Alright, ciao. Okay kan. So sekarang sudah sampai darat. So kayak semua kita buat ni. Dekat kita. Keadaan laut alun padu padu angin sampai awal jam 11 pagi dah datang. So hasil tak berapa ada so aku kongsi share sikit lah hasil dengan korang. Kapu seekor, PC ada, Salam pun ada, kunyit pun ada Okay. Itu saja untuk hari ni. Aku pun dah penat. Okay guys. Kalau korang suka video aku, jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Okay. Semoga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye.